Salam sejahtera semua, hari ini kita bercakap tentang Barack Obama. Barack Obama merupakan Presiden Amerika Serikat yang ke-44 dan juga merupakan orang kulit hitam pertama yang menjadi Presiden di Amerika Serikat. Beliau telah memberikan impact yang baik sepanjang pemerintahan beliau selama 2 penggal sebagai Presiden Amerika, yaitu selama 8 tahun. Beliau telah melakukan dasar yang baik dengan mengadakan hubungan baik dengan negara Islam. Meskipun pada hari ini dan juga yang lepas, Amerika tidak mempunyai banyak sejarah buruk dengan negara Islam, namun pada zaman Obama membuktikan bahwa beliau mampu mencapai kata sepakat dan juga mencapai keamanan dengan negara Islam. Beliau menjalankan hubungan baik dengan bertemu dengan pemimpin-pemimpin negara Islam dan juga melaksanakan perundingan yang baik. Selain itu, Obama juga telah melaksanakan hubungan yang baik dengan Rusia. Pada zaman Perang Dunia Kedua, Rusia dan juga Amerika merupakan sekutu utama. Namun, tidak dinafikan bahwa Obama sendiri mampu melaksanakan hubungan yang baik dengan Rusia bila berjumpa dengan Vladimir Putin. Dan impact yang baik ini telah memberikan kesan yang baik kepada dunia juga. Karena sekiranya Obama tidak melaksanakan dasar perhubungan yang baik dengan negara Islam, kemungkinan saja negara Islam ketika itu tidak akan memandang mereka sebagai sebuah negara demokrasi. Namun, ketika Obama memerintah mereka sebagai seorang presiden, beliau telah memberikan sedikit sebanyak gambaran positif tentang Amerika kepada negara Islam akibat sifat beliau yang suka berunding dan juga mencari jalan penyelesaian yang baik. Demikian juga dengan Rusia. Sekiranya Obama tidak melaksanakan hubungan baik dengan Rusia, kemungkinan perang mungkin tercetus antara Rusia dan Amerika. Karena kedua negara ini merupakan negara yang besar, berkuasa besar. Namun karena sifat Obama yang melaksanakan perundingan yang baik, negara ini mencapai kata sepakat dan juga perang tidak berlaku semasa pemerintahan Obama. Jadi Obama merupakan seorang pemimpin yang baik dan harus dicintai oleh seluruh pemimpin di dunia ini. Meskipun memiliki banyak kelemahan sebagai manusia, namun Obama masih mempunyai sikap positif yang boleh dicintai. Obama pula adalah salah satunya beliau mempunyai sikap kekitaan di mana setiap kali menyampaikan pidato dia berbicara dan membahasakan dirinya kita berbanding saya. Ini agak janggal bagi semua orang yang pada mulanya, tetapi ini adalah caranya untuk melibatkan penonton. Ketika seseorang menggelarkan dirinya sebagai kami, orang yang mendengarkan akan merasakan dirinya adalah bagian dari proses walaupun tidak terlibat dari langkah apapun, dan ini adalah cara Obama untuk menjadi pemimpin. Selain daripada itu, karakter Barack Obama adalah berani mengambil risiko. Obama mengatakan dia mengambil risiko besar apabila dia mencalonkan dirinya sebagai presiden kerana teman dan pembantunya menyarankan beliau untuk tidak bertanding kerana pernah tewas untuk pemilihan presiden pada tahun 2004. Mempunyai seni berkomunikasi. Seorang pemimpin yang hebat perlu menjadi komunikator yang hebat. Ini menjadi prinsip Obama dan tidak terhad hanya sebagai komunikator, tetapi dia juga berketerampilan mendengar, menulis dan juga membaca. Obama tahu bagaimana berbicara dengan siapapun juga tanpa mengira latar belakang umur, jantina dan lain-lain. Semasa kecil, Obama pernah tinggal dan bersekolah di Indonesia kerana ibunya telah berkahwin dan bapa tirinya, Lolo Soetoro, seorang jejaka Indonesia yang belajar di sebuah kolej di Hawaii. Apabila Soeharto berkuasa pada tahun 1967, semua pelajar warga Indonesia yang berada di luar negara dipanggil pulang dan Obama sekeluarga berpindah ke Indonesia. Obama bersekolah di Indonesia sehingga berumur 10 tahun. Beliau kemudian kembali ke Honolulu untuk tinggal bersama datuk dan neneknya. Obama berpindah ke Los Angeles pada tahun 1979 untuk melanjutkan pelajaran. Dalam buku pertamanya, Dreams from My Father, Obama menulis tentang bagaimana dia cuba untuk memahami warisan darah campuran yang masih menjadi satu kejanggalan di Amerika. Pada tahun 1985, Obama berhenti daripada kerjanya sebagai penulis kewangan dan berpindah ke Chicago dan bekerja sebagai penganjur kepada gabungan gereja tempatan di kawasan penempatan Afrika Amerika yang miskin teruk. Selepas 3 tahun, Obama mendapati semua usaha untuk meningkatkan keupayaan satu komuniti adalah dari segi perundangan, dan di sanalah dia mengambil keputusan untuk melanjutkan pelajaran di sekolah undang-undang di Harvard.
pada tahun 1996, Obama mengambil keputusan untuk bertanding bagi pemilihan Senat dan memenangi kerusi bagi Chicago. Pada 10 Februari 2007, Obama mengumumkan pencalonan beliau sebagai Presiden Amerika dan Obama berjaya mengalahkan Clinton di caucus Iowa. Kepresidenan Barack Obama berakhir pada tengah hari pada 20 Januari 2017. Sebaik sahaja selepas pelantikan pengganti Republikan Donald Trump. Salam sejahtera semua. Pada hari ini saya ingin mengungsikan tentang kepemimpinan Barack Obama, yaitu apakah yang sudah dibuat oleh pemimpin tersebut kepada keluarga, masyarakat, negara, dan dunia. Pada tahun 1985, Barack Obama berhenti daripada kerjanya sebagai penulis keuangan dengan syarikat perunding antarabangsa di New York dan berpindah ke Chicago. Di sana beliau bekerja sebagai penganjur kepada komuniti gabungan gereja tempatan di kawasan selatan Bandaraya, yaitu di kawasan penempatan mereka yang miskin teruklah. Jadi Obama bersama-sama penduduk tempatan menyuarakan orang punya isi hati berkenaan isu seperti pembangunan semula ekonomi, latihan kerja, isu seperti usaha membersihkan persekitaran. Jadi dari sini beliau dapat melihat peranan utamanya sebagai pemangkin yang menggerakkan orang ramai dari bawah ke atas untuk memperkasakan ekonomi dan politik. Itulah salah satu kebaikan dari Obama. Selain itu, sebagai ahli minoriti Demokrat di Kongres ke-109, beliau menyokong sepenuhnya perundangan mengawal senjata konvensional dan memupuk lebih bertanggung jawab dalam penggunaan dana persekutuan. Beliau juga mengadakan lawatan rasmi ke Eropa Timur, Timur Tengah, dan Afrika. Jadi pada Kongres ke-10, Obama telah menyokong perundangan mengenai melobi dan penipuan pengundian, yaitu perubahan iklim, pengembangan nuklir, dan kebajikan untuk anggota tentara AS yang sudah kembali. Semenjak pengumuman kampanye presidennya pada bulan Februari 2007, Obama menekankan penamatan perang Irak, peningkatan ketidakbersandaraan tenaga, dan penjagaan kesehatan sejagat sebagai keutamaan negara. Selain itu, beliau juga telah mengembangkan pusat jagaan kesehatan dan pendidikan awal kanak-kanak untuk orang yang miskin, dan juga beliau telah mengurangkan cukai untuk mereka yang kurang mampu. Stay home. Stay safe. Stay connected.